Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Hai, hello, selamat malam. Berita seterusnya dipetik daripada malaysiakini.com bertajuk Anwar provides 1K tablets say government failed poor students. Opposition leaders Anwar Ibrahim said he had provided 1,000 tablets for students in the B40 community and claimed that the government had failed to ensure that they could have proper access to online classes during the movement control order MCO. I have prepared 1,000 tablets for students, particularly those from B40, so as to reduce their burden and ensure their online education can progress, said Anwar Ibrahim. Sekian berita, kita bertemu lagi pada berita akan datang. Selamat malam, Malaysia. Bye-bye.